Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dihormati sekalian, kita bertemu lagi di dalam siri video soal jawab tajwid dan kali ini saya akan membincangkan soalan yang kita terima dari sahabat kita uh, melalui uh, Telegram iaitu Tuan Haji Alim. Soalannya berbunyi begini. <coughs> Assalamualaikum Ustaz Bagaimana nak sebut perkataan Allah secara betul ikut sebutan Arab Sebab kalau di Eja bunyinya Allah Dan kalau sebutan Allah Mana satu yang betul mohon pencerahan Para penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, saya akan describe semula soalannya. Tuan Tuan Haji kita ni bertanya tentang bagaimana nak sebut perkataan Allah. Ya. Kalau kita eja, kata Tuan Haji kita bunyinya begini. Au. Lah. Kalau kita eja ikut bahasa Melayu kita lah. Tapi orang Arab dia tak sebut Allah. Dia sebut bagaimana? Allah. Tuan-tuan dan perempuan dimuliakan Allah Subhanahu SWT. Mana satu betul? kita perlu faham begini. Sebutan Arab ni para penonton semua dia tak sama seperti sebutan Rumi. Ada beberapa tempat yang dia berbeza 100% dengan bunyi rumi ya? Contohnya, saya nak bagi contoh kalau kita belajar huruf hijaiyah Dulu tok-tok guru kita Mengajar kita masa waktu kecil Kalau baris atas bunyinya A Betul ya? Para pandang semua Kalau baris bawah bunyinya I Kalau baris depan bunyinya apa? U Contohnya Baris atas sama dengan A Baris bawah sama dengan i bagi depan sama dengan u. Nah ini yang kita belajar a i u ya. Contohnya alif di atas a, ba di atas ba, ta di atas ta, sa di atas sa. Semua bunyi dia a, a a a a. Tetapi para penonton semua kita perlu hati-hati di dalam huruf hijaiyah ada lapan huruf yang kalau baris atas dia bukan bunyi a. Bunyinya o. Dia akan jadi u. Contohnya ra di atas ra bukan ra di atas serah. Kof di atas Kho bukan kof di atas Kha Ini sebagai contoh para penonton semua Dia ada 8 huruf Dan sama juga di dalam permasalahan menyebut perkataan Allah Lafzul Jalalah Ada teknik sebutannya tersendiri Kata ulama' Lafuz, lafaz jalalah maknanya perkataan Allah di dalam Al-Quran Bila kita jumpa perkataan itu huruf alifnya baris atas Macam di sini Ataupun baris sebelumnya, baris atas ataupun depan, bunyinya kena tebal. Ini kata ulama, ulama Arab yang ajar kita begitu para betul semua. Jadi bunyi tebal tu, bunyi ini bukan Allah tetapi bunyi bagaimana? Allah. Seperti yang selalu kita buat. Maknanya Allah macam ni. Walaupun kita nampak lam di atas la. Tapi kita kena faham perkataan lafaz jalalah dia ada cara sebutan dia yang tersendiri. That's why kita bunyikannya sebagai Allah wa akbar. Kita tak pernah pun sebut Allah wa akbar. Dan ulama' juga menyatakan kalau perkataan Allah baris bawah lamnya ataupun huruf sebelumnya baris bawah, ya dia kena nipis dia tak perlu tebal bunyinya lillahi taala that's why kita tak pernah sebut pun lillahi taala tak pernah pun kita sebut rasul lillahi li kita akan sebut bagaimana? Rasulillah Sebabnya kita semua maklum Cara sebutan lafzul jalalah Ada tekniknya yang tersendiri Kalau tuan-tuan dan puan-puan dah dapatkan buku kita Mudahnya ngaji tajwid Dalam bab tujuh kalau tak salah saya Saya ada nyatakan perkara tebal dan juga nipisnya Untuk memudahkan lagi kefahaman kita Sekian sahaja para penonton semua Nanti bertemu di dalam siri soalan yang seterusnya Wabillahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi Wa